Baik, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saudari Hafizah kita baru unmute. Okey, silakan. Tadi saya... Okey. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya ucapkan kepada semua pendengar saham dengan live di Facebook, YouTube dan juga Twitter. Sebelum tu saya nak check lah. Okey. Korang boleh komen ke bawah. Ada sikit-sikit lah suara Hafizah. Sikit eh. Mungkin scan lah hari ni. Baik-baik. Alright. So saya harap suara Hafizah hari ni sihat-sihat dan baik-baik aja. Okey. Alright. So sekali lagi Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kepada semua penonton setia Main Saham di Facebook, di YouTube dan ada juga di Twitter. Okey. So hari ni ialah 28 bulan Januari 2021. Selamat menyambut Hari Thai Pusan lah kepada mereka yang mengandung agama Hindu. Okey. So ialah hari ini sepatutnya kita bercuti, tapi Mahesa masih teruskan live pada hari ini kerana kita ingin memberikanlah input-input yang positif berkaitan dengan saham dan juga mengenai isu-isu semasa. So diharapkan mereka yang hari ini tidak bekerja bolehlah sama-sama join kita punya live hari ini di Facebook dan YouTube, share kita punya rakam, share kita punya live ni, insyaAllah akan ada rakaman nanti. Dan inilah pakat-pakat lah kita bersama-sama untuk belajar hari ini. So topik kita hari ini topik yang menarik lah, topik yang mengenai performance screener Main Saham App Siri 3 bersama saya Saudara Amirul. Okay, so kita akan teruskan. So boleh tuan-tuan perempuan nampak slide ni? Okay, slide nampak. Okay, kalau nampak dan jelas komen lah di bawah jelas supaya saya tahu yang kita boleh teruskan lah. Okay, komen di bawah. Okay. Tu
Teruskan so, ada. Okay, so ada yang kata suara sebenarnya aku tak dapat cuti kot. Tak ada, mungkin ada sikit masalah teknikal di sebelah sana. Okay, okay, saya teruskan. So hari tak ada market update sebab market kita bercuti. So kita skip kepada isu semasa lah hari ni. Okay, so bagi mereka yang masih belum ada akses kepada app domainsaham.com ataupun baru sahaja mengenali Mahir Saham, kita nak terangkan kat sini, kita ada app lah yang kita bina khas untuk mereka yang nak melabur atau nak mengetahui mengenai saham di Bursa Malaysia. Pergi ke app.mahirsaham.com. Okay, kalau masih pun ada account, sign up dahulu. Okay, sign up. Kalau ada account, terus login. Sebab di mahirsaham.com, di app kita ni, kita ada berikanlah input-input yang percuma and input-input yang kita katakan memberi banyak faedah lah, manfaat kepada mereka yang mengenali Mahir Saham. So di sinilah kiranya umpama seperti sebuah gua yang dipenuhi dengan ilmu, okay. Alright, so pergi kepada isu semasa. Isu semasa minggu ni, apa yang menarik pada minggu ini? So kita mulakan yang pada yang pertama, isu semasa yang pertama iaitu ETF sees ESG as vaccine for any crisis. So apa itu ESG lah? ESG tu sebenarnya ialah singkatan kepada environmental, social dan governance lah. Okay, yang dikatakan kat sini, kita di Malaysia kita ada largest pension fund, okay, iaitu spesifik kepada ni lah, KWSP, okay, yang mana nak dikatakan apa tu, ESG ni ditulis kat sini, ESG is the vaccine for any crisis lah, sebab dia nak kata kat sini, sebab pada waktu ketika COVID sedang begitu ni lah, begitu teruk, ESG ni dia punya kejatuhan dia, dia punya kejatuhan tu lagi rendah lah berbanding dengan ada-ada aset yang dimiliki oleh EPF tu sendiri. Okay, so kat sini antaranya ialah apa tu, mungkin boleh dikatakan environmental lah. Environmental tu apa yang kita boleh nampak lah, environmental mungkin dekat luar sana saham-saham lah. Kalau tahu apa saham yang berkaitan environmental, saya macam kepala saya macam pening sikit. Tak boleh, ada lag sikit, tak boleh nak ingat apa yang berkaitan dengan environmental, social dan juga governance lah. Okay, cuma nak katakan kat sini ialah EPF dia memiliki 49% stake in the world largest maker of latex glove, so kalau nak tahu apa itu, ialah company tu ialah company Top Glove lah. Top Glove yang mana company Top Glove pada tahun 2020 memang betul-betul naik kau-kau lah. Naik kau-kau sebabkan permintaan yang sangat tinggi lah untuk penggunaan apa tu, sarung getah, sarung tangan getah. Okay, so mungkin pada tahun ni nak dikatakan kita punya emergency period lah, PKP, PKPB, PKPP, mungkin akan berlanjutan sehingga 1 Ogos, yang mana kita mungkin akan nampak daripada market perspective lah, banyak uncertainty lah keadaan sekarang ni. Ada sebelum ni yang katakan ada total lockdown lah, tapi benda tu hanya sekadar ura-ura saja, eh. Tak ada yang nak, tak ada pun yang dikatakan betul-betul terjadi, okay. Alright, so so itulah secara ringkas lah mengenai apa tu, first isu semasa kita lah. Sebab nak highlight kat sini lah, ESG ni dia lebih, kejatuhan dia lebih kurang lah berbanding dengan aset-aset yang lain lah yang dipegang oleh ESG. So mungkin KWSP atau PF in the future dia akan fokuskan kepada tiga benda ni lah, ESG untuk pelaburan masa hadapan. So, so kita pergi kepada isu semasa yang kedua, iaitu mengenai electronics communication biz one not to raise prices. Okay, seperti mana yang tuan-tuan dan puan-puan tahulah, bila PKP ni sekolah tak dibuka kan, so ibu bapa nak hantar anak-anak pergi belajar pun tak ada cara lain, mesti melalui internet lah, melalui internet pembelajaran secara alam maya lah, ataupun disebut sebagai PDPR, pengajaran dan pembelajaran di rumah tapi menerusi internet lah. So apa device-device yang diperlukan seperti phone, laptop, mungkin tablet, sebab kita tak boleh lari lah dengan apa tu, penggunaan teknologi dalam kehidupan seharian kita, lebih-lebih lagi sewaktu PKP ni. Bila kita nak berhubung dengan sesiapa pun, kita still perlukan device lah. Kita nak WhatsApp seorang ke, jika, kalau mereka yang belajar secara online ni perlukan lah, perlukan seperti Google Meet ke ataupun Zoom lah, software untuk diorang belajar. Apa tu, dapatkan input daripada guru-guru mereka, eh. Guru pun tak boleh nak berjumpa dengan mereka, anak-anak murid mereka secara fizikal. So tak ada cara lain lah, internet saja. So impak dia ialah banyaklah ibu bapa pergi ke kedai-kedai elektronik, belilah
tablet baru, mungkin laptop baru, mungkin bagi mereka yang kurang kemampuan, beli yang second hand semata-matalah untuk anak-anak dapat pendidikan lah. Kalau anak-anak tu belajar kat rumah, takut dia orang terlepas lah apa yang anak-anak orang lain dapat kan. Sebab apa tu? Kalau ilmu ni, kalau kita tertinggal lah, kita tak rapat kan dan kita jauh di belakang orang lain, bila kita berjumpa dengan orang lain pun kita akan rasa macam apa yang kau belajar semalam, tapi aku tak dapat belajar sebab yalah kekurangan dekat situ lah. Apa yang masuk kat sini seperti mungkin tak ada internet ke, tak ada tablet ke device, ataupun mungkin mereka yang ibu bapa yang ada ramai anak, okay, mungkin 5 orang anak tapi terpaksa berkongsi dengan satu device atau satu laptop. So kita nampaklah keadaan yang mana begitu mendesak lah untuk adanya laptop di rumah. Tapi nah, hal lain kat sini, bila terlalu ramai lah pembelian tu, so higher demand, mungkin akan ada higher prices lah, okay. So kat sini kita nak katakan yang mana bila berlakunya terlalu banyak demand kepada alat elektronik ni, betul di ni lah diberikan apa tu, warning lah supaya tidak berlakunya price high lah untuk barang-barang elektronik, tablet, laptop, saya sebutkan tadi. Sebab adalah mereka yang sesuka hati menaikkan apa tu harga-harga device ni, boleh dikenakan apa tu denda sehingga RM 100,000 ringgit ataupun 3 tahun penjara ataupun kedua-duanya sekali, okey. Dan kalau ada company atau corporate entity yang terlibat, dia boleh dikenakan tindakan denda sehingga RM500,000. Okey, sebab adalah ada agensi yang monitor benda ni, KPDN HEP akan monitor lah mengenai barang-barang elektronik ni semua. Okey, so itulah dia. So kalau adalah berlaku perkara-perkara yang tidak diinginkan seperti berlaku tiba-tiba harga laptop sepatutnya harga dia RM2,000 tiba-tiba naik sampai RM3,000. So itu adalah satu kenaikan tidak munasabah lah, sampai hampir 1/5 kali ganda daripada harga yang sebenar. Okey. So boleh laporkan lah kepada KPDN HCP. Ya, Saudara Hafizah. Kita harapkan peniaga tu tidak ambil kesempatan lah dalam keadaan ni. Ya, betul. Kita harapkan tidak ambil kesempatan lah dalam keadaan ni. Sebab ramai ibu bapa memang terdesak lah untuk belikan device untuk anak-anak mereka. Keadaan kita sekarang ni. Walaupun selepas PKP berakhir pun kita akan ada PKPB. PKPB pun mungkin sekolah mesti belum dibuka. So diharapkan tidak adalah pihak-pihak yang mengambil kesempatan lah di saat orang lain semua berada dalam kesusahan. Okay, so kita pergi kepada yang seterusnya. Okay, so yang seterusnya mengenai risiko ancaman penggunaan cyber masa terkawal, mindset. So mungkin ramai yang tak tahu pasal isu ni lah. Okay, itu ada satu kumpulan pengodam lah, nama dia Anonymous Malaysia lah, yang mana dia pernah buat ni lah, tak tahu lah, bagi mungkin bagi warning ke ataupun bagi ugutan ni, tak tahu lah, mungkin boleh ditafsirkan sendiri lah kalau ada tengok video tu. Yang mana dia akan ni lah menggodam ataupun cuba untuk apa tu, berikan impak yang negatif lah kepada kita punya cyber security lah. Sebab ada satu video clip tu lah dekat platform media sosial. Penggodaan Anonymous Malaysia ni dia buat ancaman lah yang dia dakwa keselamatan Malaysia ni berada pada tahap rendah dan boleh menyebabkan para penggodaan menjual segala maklumat yang bocor selain daripada 46 juta data pengguna syarikat telekomunikasi yang telah digodam sekarang ini. So mungkin mereka ni cuba nak beri amaran kepada apa tu syarikat telekomunikasi ke ataupun kepada kerajaan Malaysia ke, supaya improvekan lah security teknologi yang ada dekat Malaysia ni supaya tidak mudah digodam oleh negara-negara lain. Sebab sebagaimana yang tuan-tuan dan puan-puan tahu, di zaman teknologi digital ni kita bukan hanya perlu ada defense udara, darat dan air, ada satu lagi yang kita perlu defense lah, iaitu digital lah, cyber attack. So yang mana kebanyakan lah, kebanyakan hampir semua benda lah dekat dalam hidup kita sekarang ni dikawal selia dengan sistem. So kalau sistem tu tak beroperasi dengan baik, berlaku impak-impak yang negatif, maka akan berlakulah keadaan-keadaan seperti failure. Failure untuk sebagai contoh, kalau kita cakap mengenai sistem di hospital, kalau nurse ke ataupun doktor tak dapat nak dapatkan info mengenai pesakit atau pesakit ini sakit apa, apa ubat yang dah makan, sebab semua benda tu tersimpan dalam sistem. So apa yang kita nak buat kan, adakah kita nak rely dengan benda yang manual kan. So satu hari punya impact boleh menyebabkan
apa tu, kerugian yang sangat besar lah. Kerugian yang sangat besar. Tapi ada di sini yang nak dikatakan MKN menerusi agensi keselamatan cyber negara NAKSA mengeluarkan satu notis amaran kepada semua agensi kerajaan untuk mengambil langkah-langkah perlu bagi mencegah dan minimumkan impak ancaman serangan cyber. Okay, so nak kata kat sini bukan hanya kepada ni lah kerajaan ataupun sesiapa yang lebih besar lah daripada orang-orang yang biasa. Sebab kalau kita sendiri pun depan kita ada laptop. Ya, ada laptop. Kalau laptop kita sendiri kita tak jaga dengan baik, kita mungkin download itu, download ini ke, torrent ke, and kita tak ada antivirus ke, and kita tak on kita punya Windows Defender, likely kita punya computer mungkin akan ada ni lah, orang install spyware ke, kita tak tahu. Mungkin kalau kita pandai dan kita celik mengenai IT, kita bolehlah cari cara-cara untuk prevent ataupun detect bila benda tu dah berlaku. Tapi bagi mereka-mereka yang mungkin kurang sikit mengenai IT, prevention is better lah, prevention is better. So bagi mereka yang beli laptop, jangan lupa lah laptop ke PC ke tablet ke, jangan lupa untuk adanya antivirus lah. Tapi kalau anda dah yakin dengan laptop Windows anda yang ada Windows Defender tu cukup untuk protect anda punya laptop, jangan lupa untuk turn on lah, setiasa lah. Kalau anda melalui mana-mana laman sesawang ke, kalau boleh dapatkan VPN. So itu ada tanda-tanda ciri-ciri keselamatan yang kita boleh gunakan lah untuk protect diri kita lah semasa kita di internet. Okay. So itulah mengenai isu semasa. Okay. Isu semasa pada minggu ini. Okay. So ada apa-apa yang nak dikomenkan? Okay, saya ada tersilap sikit ke tafsir mengenai isu semasa ni ke? Cuba tulis dekat komen di bawah. Okay. Kita nak warm up dulu sebelum kita pergi kepada tajuk pembelajaran pada hari inilah. Performance screener, My Sum App, siri 3. Sebab pembelajaran hari ini boleh dikatakan cram sikit lah. Cram maksud saya dia perlukan pemikiran yang tak adalah nak kata pemikiran yang terlalu tinggi ke apa. Tapi dia ada sikit important calculation lah. Calculation dengan beberapa step lah. Takut bila yang menonton ni tidak fokus ke, mungkin tak warm up dulu, mungkin akan terlepas ke. Tapi insyaAllah video ni akan ada ni, ada online, so boleh tengok rakaman ni semula. Okay, so kalau dah ready, tolong tulis dekat bawah ready. Okay, komen dekat bawah ready. So siapa yang boleh sharekan dekat ramai orang lagi, sharekan. Sebab mereka yang terawal tahu benda ni, mereka lah yang akan dapat banyak benefit lah. Sebab kita nak cakap tentang screener MySum, screener premium. So bagi mereka yang dah ada subscription MET kan, MySum Elite Traders, ataupun dah tahu mengenai MySum Elite Traders, admin akan ni lah sharekan link dekat chat. Boleh bertanya di chat tu dan admin akan terjawabkan. Sebab kita bercakap tentang performance screener ni pun ialah lebih kepada MySum screener lah. Itu screener-screener premium yang kita tawarkan, yang kita akan lihat lah keberkesanannya. So lagi ramai yang komen ready, lagi ramai yang share, lagi ramai yang menonton, maka lebih banyaklah performance screener yang saya akan share. Mungkin bukan satu je lah, mungkin bukan dua lah. So kita boleh pergi lebih jauh lah hari ni. So ikut pada keadaan masa dan berapa ramai yang dah ready lah. So tolong komen dulu. Saya nak lihat mungkin ada 10 orang lah kat Facebook, di YouTube komen ready lah. Baru saya akan rasa macam semangat sikit lah. So sementara Yes, bagi yang siri 1 dan 2. Yeah. Jelas tak suara? Suara tu sekat-sekat suara Fiza. Sekat dah. Tapi nak cakap kan? Bagi yang terlepas siri 1 dan 2. Bolehlah untuk video sebelum ni. Okay, so apa yang cuba disampaikan oleh saudara Fiza ialah siapa yang terlepas lah mengenai video siri performance screener MySum app. Kita ada siri 1 dan siri 2 lah. So boleh tengok di rakaman YouTube dan Facebook. Okay, boleh tengok. So mereka yang menonton live saya sebelum 2 minggu lepas, saya rasa saya ada bercakap mengenai fundamental punya screener, iaitu high dividend yield dan juga magic value investing. Hari ini kita akan bercakap dengan tentang apa tu, screener premium dan dia punya performance. Mungkin ada yang nak bertanya tentang screener-screener free kan, pun kita mungkin akan buatkan yang sama. Dan screener free tu sebenarnya kita boleh tambah lagi, insyaAllah saya dan beberapa orang team yang lain akan tambahlah benda-benda yang kita kata boleh membantu kepada trader-trader ataupun investor di luar sana yang subscribe kepada MySum app. Okay, so dah ramai dah yang dah komen ready, Alhamdulillah, dah tak sabar.
Okay, so kita mulakan. Kita mulakan. Tapi sebelum nak mulakan tu, saya akan ceritalah step dia lah. Step dia lah. Step ni simple saja lah. Simple saja. Yang saya cakap lah, kita ada tiga skill lah. Technical, fundamental dan premium. Tenang dalam fikiran. Ada cara dan formula sikit nak belajar ni lah. Okay. Tenangkan fikiran, tak nak apa-apa panjang. Siapa yang tengah rasa macam pening tu, ambil kopi ke, ambil air, minum dulu. Okay. So, step-step dia simple saja. Memang simple lah. Kalau korang nak tahu, pertama sekali, korang boleh download data M+. Ni spesifik kepada mereka yang ada account CDS M+. Sebab mereka yang menggunakan Internet Explorer boleh log in. Dan mereka boleh download lah end of day data di platform M+. So, kita akan go through nantilah. Sebab saya sendiri pun account CDS saya ialah account di bawah M+. Saya nak promote sikit lah. Bagi mereka yang boleh ada account CDS dengan M+. Bolehlah Roger Tim Mahir Saham, kita akan sediakan link di bawah nanti untuk mereka nak buka account CDS apa yang kita. Okay, so set yang kedua, kita nak copy paste lah data-data screen dia dalam Excel. Dan set yang ketiga, kita nak kira-kira sikit. Formula ni senang je, tak ada complicated sangat. Okay, simple je. Lepas tu kita nak lihat performance sama ada betul berjaya ke ataupun tak berjaya lah kita punya screener. So saya nak spesifikkan kepada screener yang dah berlaku lah. So sebagai contoh kita nak compare data, kita kena compare data screener hari sebelumnya dengan compare data pada hari ni lah. So sebagai contoh, screener pada 26 hari bulan Januari 2021, kita nak lihat performance screener pada 26 hari bulan compare dengan semalam punya harga. Sebab semalam lah market buka, hari ni market dah tutup. Ini market tutup kan, so kita tak boleh nak dapatkan data hari ni lah. Data hari ni pun sebenarnya data semalam lah kalau dekat M+ tu. So tanpa buang masa, kita ni lah, saya akan mulakan. So, alright, so mungkin ada sikit delay kat sini ke apa kan. Sebab saya nak kena buka ni dulu. Share Internet Explorer, okay, nampak tak? Inilah Internet Explorer, kalau tuan-tuan pun nampak. By default, Internet Explorer punya M+, dia ada beberapa kolom saja. Okay, kalau tak, kalau dah tambah kolom-kolom, kalau nak reset balik, klik dekat bahagian gear ni. Oh, sebelum pergi bahagian gear lah, kita nak dapatkan all stock. Kita bukan nak dapatkan stock active ke, kita bukan nak dapatkan stock loser, kita nak dapatkan all stock. So dekat drop down ni, pilih dulu all stock. Pilih dulu all stock. Nampak tak tuan-tuan dan puan-puan? Kalau nampak tolong komen tolong komen nampak. Sebab saya takut siapa yang saya share ni tak nampak dengan tuan-tuan dan puan-puan lah. So penting ni, penting. So login macam biasa dekat account M+. Pergi ke drop down ni, pilih all stock. Okay, all stock. Okay, alhamdulillah pilih all stock. Lepas tu kalau dah tambah banyak-banyak kolom, kita reset semula lah. Kita reset semula. So nak reset semula, pergi ke klik dekat sini, use default. Okay, klik OK. So dia akan ni lah, dia akan default balik lah. Dia punya kolom yang ada lah, yang sepatutnya ada by default. Okay, so selepas tu apa yang kita nak sebenarnya, dekat dalam data-data ni, kita nak open, hide, low, close sahaja. Open, hide, low, close ataupun open, like, open, hide, low, last. Last tu ialah close lah, close yang semalam. So boleh nampak, kolom hide, kolom low, kolom last. So ada satu lagi kolom yang kita nak, iaitu kolom harga open. So harga open tu dapat kat mana? Pergi dekat gambar gear ni, klik yang tadi. Klik gambar gear tadi. Okay, gambar gear ni, customize kolom. Kita tak nak pergi basic info, kita nak pergi kat price info. Cari open, open price. So add. Okay, add dan klik OK. Okay, ni pun klik OK. So maka adalah kolom open. Okay, ada kolom open. So kolom open ni kita akan gunalah untuk kita buka collection nanti. InsyaAllah. Kalau tak ada pun kita perlukan open high low close ni kalau kita dapat sikit analisa mengenai harga pada hari tersebut lah. Semua stop. Okay. So right click. Okay, right click dekat chart ni tadi. Dekat data-data ni tadi. Klik export stock all pages. So ada keluar error dekat sini kan. Sebab apa? Kalau kita nak download semua data-data dekat M+ ni setiap hari, hanya pada hari market buka dan selepas market tutup, sebab kita nak download all pages. Tapi kalau kita nak download current pages, tak ada masalah. Sebab kita boleh download current pages. Tapi kita nak dapatkan semua. Nampak tak dekat sini? Ada total 44 total pages dekat sini. So kalau klik dekat arrow ni, next page, next page, next page. So dia akan total sampai 44 pages lah. Kita nakkan semua. Kita nakkan semua. So limitation dia ialah kalau kita nak buat performance screener, kita perlu dapatkan data daripada ni lah, daripada M+. So kena right click lah. Kena right click, kena right click dan export stock list all pages. So sekarang ni saya tak boleh buat, tapi semalam saya dah buat lah. Semalam saya dah buat.
So saya tak perlu buat lagi, tapi ni hanya nak beritahu kepada tuan-tuan dan puan-puan lah, kalau nak buat sikit analisa performance screener ni, perlu buat macam ni lah, perlu dapatkan data end of day selepas hari screener tu berlaku. So sebagai contoh, kita nak buat performance analysis untuk 26 hari bulan 1 data screener, dan kita boleh buat analisa pada 27 hari bulan Januari, so hari esoknya lah. Okay, dan download data ni pukul 5 petang, 5-1 minit tu dah boleh download dah. Okay, dah boleh download dah. Alright. So mungkin tuan-tuan puan dah tak boleh buat lah sebab benda ni, sebab saya dah dapatkan data yang latest lah, 26 hari bulan. So untuk 27 hari bulan, kita data pada ni lah, hari Jumaat nanti lah, hari esok. Okay, so bagian untuk dapatkan data ni, settle lah. Okay, step yang pertama dah, download data M Plus platform di Internet Explorer. So settle step yang pertama. Alright, so dah settle step yang pertama, kita pergi kepada step yang kedua, kita copy copy paste screener dalam Excel. Alright. Okay, so kita nak pergi ke bahagian screen lah. Okay. So pertama sekali, kita pergi ke application window. Okay, nampak tak? Inilah. Inilah browser yang kosong. Pergi ke app.mahirsaham.com. Okay. Okay, login. Okay, so ini ada bentuk yang berbeza sikit lah berbanding dengan kita punya iOS sebelum ni. Yang mana kita ada start menu kat sebelah kanan ni, tapi kita dah kecilkan sikit, tapi bukan masuk start menu tu tak ada langsung. Kalau klik dekat bahagian atas ni akan ada lah semua start menu tu. Ini untuk memudahkan supaya nampak lebih besar lah cat di hadapan, dashboard hadapan. Okay, kita dah nak pergi kepada market update sebab hari ni market tutup. Okay, so pergi kepada premium screener. Okay, nampak ni arrow ni. Kalau tak tahu, tak tahu apa arrow ni kan, klik dah dekat side menu ni kan, klik je screener. Tak tahu arrow ni apa kan, nampak tak side menu tu? Nampak. Kalau image yang sama, itulah dia. So macam screener ni gambar arrow kat atas kan. So arrow kat atas ni ialah pergi ke arah screener lah. Okay, untuk mereka yang subscribe MBT ataupun masih ada lagi langganan premium My Sound Web App, boleh terus pergi ke bahagian screener dan pergi ke bahagian premium. Alright, so kita nak pergi kepada screener yang paling popular lah. Antara yang lain pun popular, ni yang lebih popular kot, iaitu BTST. Okay, so kita pergi pada BTST. Kita tak nak buat kajian 27 hari bulan lah, sebab last dia 27 hari bulan kan. Kita nak pergi 26 hari bulan sebab kita nak backtest dengan data yang semalam. So kita pergilah dekat drop down ni. Kalau tuan-tuan puan-puan tak tahu, sebenarnya kita ada feature lah untuk dapatkan data historical. Okay, drop down ni, pergi kat drop down ni, klik 26 hari bulan, 26 hari bulan 1, 2021, klik OK. So akan keluarlah list screener yang keluar pada 26 hari bulan. Okay. Alright, so untuk saya lah, untuk saya, saya ni accessorize dia special sikit lah. Saya adalah apa tu, bahagian untuk saya export manual, export manual pula, export secara automatik. Bila saya klik export CSV dia terus export data ni untuk saya. So special sikit lah. Special sikit untuk saya. Tapi kalau tuan-tuan dan puan-puan, sebenarnya tak ada masalah pun nak apa tu, nak copy paste data ni sebenarnya. Just select all copy, select all, copy je, select all, copy, lepas tu buka Excel dan paste lah, copy and paste dalam Excel. Tapi mungkin lah saya nak buka lah feature export CSV ni kepada mereka yang mungkin bertuah kot, mungkin yang mereka yang bertuah, bertuah yang macam mana tu kan, mungkin mereka yang premium lah, sebab kita pergi ke bahagian premium dan NDP kan. Mereka nak feature export CSV ni sebab nak buat sikit backtest kan, screener ni sendiri kan, berkesan ke tidak lah screener yang ditawarkan di MySum, di MySum ini. So mereka yang tengok live saya sebelum ni tahulah saya punya Telegram lah. So mereka yang tak tengok saya punya live sebelum ni, mungkin boleh tengok balik video tu, carilah saya punya contact Telegram saya, PM lah saya. Kalau mungkin 10 orang yang terawal lah, saya akan bagilah insyaAllah access kepada automatic download ni. Okay, so 10 orang yang terawal saja. Okay, saya teruskan. Okay, so kita copy Ctrl Alt, Ctrl A ataupun select lah semua data screener ni, copy, copy dan buka lah Excel. Okay, oh saya kena banyak-banyak share ni, so saya kena buka satu Excel dahulu. Kejap ya. Okay, kejap ya, saya buka satu Excel dahulu. Okay, sebentar. Okay, so performance screen aku cuba kan. Ahem.
Alright, so nampak tak? Nampak tak BTSD screener? Ini BTSD screener yang saya dah download lah 29 bulan. Kalau tak confirm boleh buka. Tak share pun. Boleh nampak tak sekarang? Kalau subscribe tu, nampak tak sekarang? Ha? Excel saya. Okay, nampak tak? Ha, dia punya step panjang sikit tapi saya akan ringkaskan nanti di akhir nanti. Okay, di akhir nanti saya akan ringkaskan semula secara general lah. Dia banyak step. Tapi kalau kita nak buat sendiri backtest, sebenarnya ada cara yang lebih mudah lah, iaitu guna coding lah, programming lah. Tapi bagi mereka yang tak tahu programming, nak kena belajar pula programming. Tapi ini apa yang saya ajar ni, cara yang manual lah. Dia panjang sedikit, tapi kalau kita nak tahu keberkesanan tu, inilah cara dia. Inilah salah satu caranya. Okay, nampak tak Excel saya? Kalau nampak, tolong komen nampak eh. Okay. Tolong komen nampak. Okay, so saya harap semua nampak lah saya punya Excel. Nak repeat lah. Nantilah saya akan go through balik lah. Dia complicated sikit. Alright, so kalau boleh nampak lah dekat saya punya Excel ni, ini adalah data BTSD tadi lah. BTSD tadi saya dah buang kolom. Saya nampak dekat kolom BTSD tu ada simbol S. Simbol S tu ialah simbol syariah. Kita tak perlukan simbol syariah tu kat sini. Okay, kita dah perlukan simbol syariah ni sebab kita nak dapatkan nama stock saja. Okay, nama stock saja. So mereka yang boleh access kepada premium boleh confirmkan lah adakah ini list yang sama seperti yang di dalam yang saya copy paste tadi. Saya dah sediakan awal-awal. Alright. So MMSV, Beast, Michael N, Tan Berhad. Okay, so saya akan buka satu lagi Excel yang mana data ni adalah data yang saya download lah daripada M Plus tadi. Okay, M Plus tadi. So boleh nampak kan? Tuan-tuan perempuan nampak kan? Ini yang tadi saya download semalam lah. Saya download pada hari semalam. So boleh nampak stock. Semua stock lah. Semua stock sampai 2000 lebih. 2000 lebih saya rasa. Okay, 2000 lebih. Okay, so ada cara yang mudah. Tapi kalau cara nak cara yang mudah tu menerusi coding lah. Ni yang saya ajar ni cara yang manual. Untuk mereka-mereka yang ada subscribe MET, yang benda yang lebih mudah, kita akan cuba cari cara yang lebih mudah lah. Yang mana boleh je kalau kita nak terus letakkan PowerPoint screener tu dekat MySub app. Kalau kita, sebab kita macam nak ajar kepada semua cara yang manual dahulu lah. Okay, cara yang manual dahulu. Okay, so nampak kan? Kita punya open ni, open high low close ni, open high low last. Last ni sebenarnya close lah. Okay, last ni sebenarnya close. Okay, kita ada nama stock. Okay. Alright, so pergi ke bahagian data screener kita. Ni ada data BTSD. Okay, dekat sini ada sikit formula lah. Sikit formula Excel je. So, formula ni sebenarnya boleh copy paste lah. Formula Excel ni boleh copy paste lah. Nanti okay, so saya mungkin boleh copy paste lah sekarang formula Excel ni. Okay, saya letak dalam satu notepad. Notepad. Mungkin saya letak lah satu Excel yang baru, spreadsheet yang baru, blank. Okay. So, saya besarkan formula. Besarkan formula tu. Besarkan sikit. Formula dia ini je. Oh, silap. Sel pula. Okay, ini formula dia. VLOOKUP. Mesti ada simbol sama dengan lah ke depan. Okay, sama dengan depan. Untuk kita dapatkan, sebenarnya kita nak merge lah dua data ni saya. Data apa tu, open high low close daripada M Plus dengan data screener. Okay, so gunakan formula ni kita dapatkan lah untuk mergekan dua data tu berdasarkan nama stock. Okay, berdasarkan nama stock. So kita nak, kalau MMSV, MMSV ni kita nak dapatkan open high low close MMSV lah daripada data M Plus ni. So letak mungkin semasa, mungkin lah, mungkin sebenarnya data BTSD ni hanya ada stock last change percentage, stock dengan subsector kan. So open high low close ni sebenarnya saya ambil daripada ni lah. Saya tak lah nak manual search satu persatu ni, open high low close ni. Kalau tak, kalau ada 100 saya nak darah 100 darah 4, dah berapa? Dah 400 lah. 400 kali saya nak copy and paste kan. So saya gunalah formula, formula Excel lah. Simple je formula. Formula yang sama, VLOOKUP. Okay, A2 ni refer kepada apa? A2 ni refer kepada stock ni lah. Okay, stock. Stock ni, A2. Start daripada sini, saya nak cari nama counter. Nama stock. Okay, sheet. Sheet ni lah refer kepada ni lah. Sheet nombor 2 lah dekat sini. Sheet nombor 2 ni. Okay, dan seterusnya
B2 sehingga F21283. Basically apa yang saya buat kat sini, selepas koma ni saya akan pilih, saya akan pergi ke BTS ni. Saya akan pergi kepada sheet 2. Sebab dekat sheet 2 ni saya dah letakkan data M+. Saya select je daripada sini. Daripada sini stock ni sampai ke last lah. Saya select sampai 2183. Sampai 2183 ke sini. Okay, saya rasa memang ramai dah lost ni. Ramai dah lost. Banyak sangat step-step dia kan. Panjang sangat step-step dia. So, insyaAllah. Step yang panjang ni kita akan pemudahlah. Pemudahkan dekat MySub app. Ini semuanya sebab hari ni kita dah tengok performance screen. So, saya buatlah benda yang manual ni. Supaya tuan-tuan dan puan-puan boleh sama-sama follow the journey lah. Follow the journey misalnya kita nak buat backtest. Okay, so... okay, so apa yang saya masukkan dekat sini, itu dah tadi. B2 sampai F2183. Okay, 2 ni refer kepada apa? 2 ni refer kepada column. Okay, column yang mana? Column yang 1, okay, 0, 1, 2. Okay, 0, 1, 2. So, A ni ialah 0, B ni ialah 1, C ni ialah 2. Okay. Dan seterusnya. So, sorry, minta maaf. 0, 1, 2. Okay, dan lepas tu false. Ha, 2 belakang ni sebenarnya kita akan berubah, 2 ni akan berubah mengikut nama column. Kolom yang keberapa, false ni ialah default. Default ni ialah false. Nak saya detailkan apa maksud formula tu, mungkin tak perlulah. Tuan-tuan dan puan-puan boleh je ingat formula ni. Ataupun boleh je copy paste formula. Nanti kita akan bagilah formula Excel nanti. Alright, so saya dah buat dekat sini untuk open. Saya dah buat juga untuk hide. Untuk hide, beza dia ialah 3. 3. Dia punya tadi open untuk 2. Hide ialah 3. Low ialah 4. Close ialah 5 sebab position ni lah, position open high low close tu kat mana. So last kat sini kan, so 0, 1, 2, 3, 4, 5. Okay, okay, alright. So itulah dia, kita dah dapat, kita baru step dapatkan data screen, data M+ tadi dengan data screen dia baru 2 step lah. Baru 2 step, sekarang ni kita nak masukkan sikit je formula. Ni tadi tu formula Excel, ni formula yang kita nak create sendiri lah. Alright, so kita nak letakkan change berdasarkan close ataupun last. Okay, berapa bit ataupun berapa harga, perubahan harga kita nak tengok change dari segi percentage. Okay, change percentage berdasarkan apa? Saya nak ambil close, change close, saya akan letak percentage kat sini. Jangan pening-pening tuan-tuan dan puan, sebab benda ni sebenarnya saya tunjuk benda yang manual. Benda yang nak simple, insyaAllah dekat bahagian premium tu kita akan tambah feature untuk backtest lah. Feature untuk backtest insyaAllah dalam masa yang terdekat ke. Sebab benda tu memerlukan sikit extra logic lah dekat kita punya coding kat belakang. Ada cara dia tapi belum nak dapatkan display kepada premium-premium student lah. Kalau tuan-tuan dan puan-puan nakkan feature tu, mungkin boleh komen dekat bawah lah. Cakap Roger dengan saya punya team untuk sama-sama bangunkan backtest feature dekat kita punya MySum app kan. Ramai yang dah bertanya mengenai performance screener MySum app ni. Okay, so saya nak tengok, saya continue. Change dalam bentuk close. Change close saya. Berapa perbezaan harga. Okay, dan lepas tu saya nak compare dengan price height. Height ni just sekadar nak letak je lah, nak letak height. Kita tak perlu pun nak hide sebab biasanya kita memang akan compare close to close lah. Tapi macam seperti contoh BTSP kan, kita nak tengok harga tu hari mungkin pukul 4. Bukan mungkin lah, memang BTSP ni akan keluar di punya data pukul 4 petang dan pukul 4.30 petang. So kita akan jual pada hari esoknya pagi, sebelum tengah hari lah. So kita nak tengok harga berapa tinggi dia boleh cecah. So biasa kita akan tengok pada high lah, kita tak pada high. Sebab close tu masa dah pukul 5 petang, kita nak tahu data pada tengah hari ya, pada tengah hari kan. Okay, okay, dan kita buat analisa apa je lah selepas market tutup semalam. Alright, so simple je formula je, tetap sama dengan. So kita letak perbezaan harga antara last malam dengan last pada 26 hari bulan. Okay, last 26 hari bulan ni mungkin saya patut letak lah dia punya last ni sebagai tarikh lah, supaya tak tersalah tafsir ni. Letak lah, saya namakan kolon tu 26 bulan 1 2021 punya close. Ni ialah close pada 27 hari bulan lah. Okay, copy je ni. Tak ada dia, alamak, tidak pula. Okay, ni dah 27 hari bulan. So formula ni simple saja, sama dengan kita ambil kita punya low. Okay, 27 bulan, kita tolak dengan kita punya 26 bulan. Okay,
Okey, sama dengan berapa? Negatif 0.03. So perubahan harga pada hari semalam eh. Pada hari sorry, bukan 1.27, 1.29. Minta maaf, minta maaf. So bukan H2 tapi I2. So lagi kurang dia punya ni, dia punya change je. So dah masukkan formula, senang je. Make sure ada T hitam tu. Just double click je. Dia akan teruskan auto calculate kita dekat sini. So kita nak calculate change close, change percentage sama dengan apa? Kita ambil je harga ni. Kita apa tu? Bahagikan dengan harga close semalam. Sorry, 26 hari bulan dan darab dengan 100. So double dot. So mungkin okay, tuan-tuan dan puan-puan boleh nampak lah. Kalau compare dengan close, berapa banyak yang sebenarnya loss, berapa banyak yang sebenarnya win lah. So kalau macam tuan-tuan dan puan-puan nak kira dekat sini, mungkin tak ada perubahan harga lah untuk kosong. Yang kosong ni, kosong-kosong ni tak ada perubahan harga lah. Tapi tuan-tuan puan kena ingat lah, ni adalah data BTST. Yang mana data BTST ni sepatutnya ialah pada sebelah pagi lah kita akan menjual. So yang lebih tepat sebenarnya kalau kita tengok performance screen lah, kita tengok pada high lah, berapa tinggi harga tu boleh capai pada hari keesokan harinya. So sepatutnya kita kena guna high lah, bukan close. So mungkin kita kena buat formula yang sama. Okay, high kita tolak dengan close yang semalam. Okay, right. Sama juga, apa kerja kat sini. Ini pun sama, kita akan ambilkan kita punya apa tu, change tadi, kita bahagikan dengan harga close semalam dan kita darabkan dengan 100. Itu berat. So ini ialah kebarangkalian lah, kebarangkalian yang mana kalau tuan-tuan dan perempuan gunakan BTST screener dan menjual pada keesokan harinya, inilah kebarangkalian untuk dapatkan inilah profit antara range 6% yang paling tinggi, sorry 8% yang paling tinggi, sehingga yang paling rendah ialah negatif 51%. Sebenarnya untuk Aita ni saya perasan dia punya harga daripada RM3 lebih ya. Pada 26 bulan dia terus jatuh sampai RM3 lebih. Saya tak sure lah, mungkin ada announcement ke ataupun perubahan harga atau memang harga dia memang jatuh. Tapi memang ni lah sampai negatif lah, negatif 51% lah. Kita jatuhkan harga dia. Tapi rata-rata sebenarnya BTS ni kalau tuan-tuan dan puan ikut dia punya SOP, buy today pada sebelah petang dan jual pada esok harinya, rata-ratanya kebanyakan counter ialah positif lah. Okay, positif dari segi change percentage ya. Tapi kalau dari segi close, harga close, iaitu tuan-tuan simpan counter tu sampai sebelah petang, sampai dah pukul 4.50 kan, 4.50, kebarangkalian untuk fail tu lebih tinggi lah. So mungkin profit pun mungkin negatif lah. Negatif pula profit. Mungkin kalau profit pun paling tinggi pun ialah 1%. 1% paling tinggi kalau ikut berdasarkan pada close. Kalau simpan sampai petang pun ada yang 4%, ada pun yang 14%. Tapi kalau pada pagi tu boleh dapat yang lebih tinggi lah, 23% eh, paling tinggi boleh dapat. Okay, so rata-rata kat sini banyak yang negatif lah, negatif sampai negatif 1%, 2%. So untuk BTS ni sebenarnya performance screener dia akan lebih orang kata positif sekiranya tuan-tuan dan puan jual pada esok harinya. Saya dah ulang beberapa kali lah, tu untuk BTS lah. Okay, untuk BTS. So setakat ni clear tak? Okay, clear tak? Sebab saya rasa apa yang saya share ni macam terlalu complicated sangat lah. Saya pun perasan lah apa yang saya share dengan beberapa orang, semua nak benda yang senang, benda yang mudah. Tapi saya sharekan benda yang manual ni sebenarnya nak beritahu step je lah, step yang kita ambil lah untuk kita buat sikit analisa mengenai screener kita. Alright, so baru cakap pasal BTSD, kita ada lagi beberapa screener lah. Beberapa screener lagi kita nak cerita. Saya ambil sebab sudah ramai lah, dah beberapa orang yang dah join kita. Mungkin terlalu kecil lah, saya boleh besarkan sikit. Nampak tak? Saya rasa macam tadi terlalu kecil kan? Okay, change close yang lebih ni lah. Banyak yang negatif lah. Tapi kalau dua pada 10 pagi dia positif. Itu untuk BTST. Okay, so kita akan pergi pula pada beberapa screen yang lain lah. So screen yang lain ni sebenarnya saya dah buat kiraan yang siap-siap lah. So saya akan terus buka lah. Saya punya tu sebab kalau nak buat manual yang lagi sekali nanti makan masa yang lebih lama pula. Okay, dah pukul 12.48, so hampir sejam dah. Okay, so saya buka saja. Okay, sebentar. Okay. Oh, silap. Bukannya ini ya. Okay, screener result.
kita ada Milo dan kita juga ada MSR. Ya, okay, saya ambil Milo dan MSR lah untuk kiraan saya. Okay, so untuk Milo dan MSR, macam mana dia performance screener? So ini adalah calculation yang saya dah buat awal-awal siap-siap lah untuk high dengan close. Mungkin saya akan besarkan sikit. Mungkin besarkan supaya tuan-tuan boleh nampak lah. Ini semua numbers lah, numbers eh. Okay, mungkin yang lebih baik ialah kita boleh visualisekan dia dalam bentuk data yang kita boleh nampak lah. Mungkin seperti pie chart, pie chart ke ataupun berdasarkan sektor ataupun bar chart ke ataupun line chart ke. Supaya boleh nampak lah yang jelas. Tapi performance screener CD ni lah nak bercerita mengenai start yang manual dan kita nak lihat berdasarkan numbers sajalah. Okay. So untuk Milo dan juga MSR, saya dah copy paste siap-siap data screener. Saya dah letak dalam saya punya Excel dan saya dah buat kiraan. So rata-rata kebanyakannya ialah positif lah. Okay. Yang positif kalau kita compare dengan high, kalau compare dengan close, okay, pun lebih kurang sama macam BTSD. Banyak yang negatif kalau sampai sebelah petang kita hold. Kita hold sampai sebelah petang. Ada yang sampai negatif 2.5%, 2.73%. Okay. Negatif 4.24%. Negatif 4.16%. Tapi kalau kita jual pada sebelah pagi tu, kita rata-rata boleh dapat keuntungan lah sehingga 5%. Paling tinggi saya nampak 5.88. 6.4, okay, 6.4. Yang lain ni semua tak ada perubahan harga lah kalau kita compare dengan close lah. Okay, so boleh rata-rata kat sini kalau banyak sangat kosong-kosong ni kalau tuan-tuan masuk counter yang ini pun akan ni lah, mungkin rugi dekat broker fee sajalah. Tapi kalau tuan-tuan perempuan masukkan pada counter-counter yang untung, mungkin boleh dapat sampai 5% lah. Okay, disclaimer kat sini semua yang saya tunjukkan sini bukanlah counter-counter yang saya recommend untuk beli, sebab benda ni pun data pada 26 hari bulan. Kalau tuan-tuan masuk pada hari Jumaat ke hari Senin pun, benda tu benda yang berbeza. Kita nampak performance screen ni benda yang dah berlaku. So ini hanya sekadar untuk pendidikan sajalah, untuk nak tengok screener punya performance. Okay, so ini ialah Milo. Okay, ini ialah Milo. Nanti kita akan ni lah, kita akan tengok lah total berapa, sikit calculation lagi ke nak tengok berapa. Sebab saya tak detail kan, sebenarnya sepatutnya saya kena ni lah tengok berapa persen dalam tempoh satu hari tu, totalkan persen dia ke, tengok total win, total loss ke kan. Okay, tu untuk Milo. Tu MSR, pergi pada MSR. So MSR, Maisan Rempit. Saya buat change untuk height. Okay, height. So height ialah 1.38, I saya tolak dengan apa tu. Oh sebentar ya, open height, low close, tak settle. Mana dia punya close ni? Ini close dia, minta maaf sebab saya letak tarikh kat sini, tarikh. Okay, 1.3. Okay, so change high untuk high dia lah sampai 0.08 change. So dia punya ketinggian percentage yang boleh sampai pada 27 hari bulan untuk counter MSP ni sampai 6%, paling tinggi lah. 7%, 6.8%. Kalau compare dengan close, iaitu sampai akhir hari semalam, 27 hari bulan, kebanyakan ni sudah jatuh lah. Tapi ada masih ada lagi yang retain lah macam ni. Boleh nampak K-Power sampai masih lagi 7%. Tapi rata-ratanya pun ada yang kosong kan. Banyak juga yang kosong. Ni pun paling tinggi lah 8%. Masih ada lagi yang kosong. Kosong-kosong. So yang kosong-kosong ni maksud kalau tuan-tuan dan puan beli counter tu pada 26 hari bulan, mungkin yang rugi hanya pada broker fee. Okay. So ada yang nak tanya soalan lah. Ada soalan-soalan yang daripada kita punya penonton. Okay. Saya cuba tengok lah beberapa soalan. Ada yang sesat barat ni, sesat tahap gaban. Saya faham sebab apa yang saya ceritakan hari ni ialah benda yang manual. Kita nak download data daripada apa tu Internet Explorer, lepas tu kita nak download data daripada screener main saham, app tu sendiri, kita nak buat formula. Tapi apa yang saya nak sampaikan ke sini ialah saya nak cerita pasal performance screener. So saya pun nak tunjukkan step yang boleh tuan-tuan dan puan-puan boleh buat, dan benda ni ialah rakaman. So boleh tonton semula lah untuk dapatkan step dia. Tapi untuk kita punya subscriber yang premium kan, saya pun tengok screen yang premium tadi, kita cuba untuk usahakan yang mana performance ni boleh terus nampak dekat kita punya app lah. So dalam masa terdekat ni insyaAllah kita akan cuba dapatkan, sebab dia involve certain calculation sahaja. Okay. Okay, ni yang tadi kena repeat balik tadi nampak muka je. Okay, saya minta maaf sebab saya perlukan masa untuk share screen semula. Okay, mohon ulang. Nanti kalau tuan-tuan puan-puan mana yang terlepas pandang, nanti boleh tengok balik rakaman ni.
So ada yang tanya untuk Milo MSR atau Amirul compare dengan Next Day juga ke? Okay, sebenarnya untuk Milo MSR ni ada cara yang lebih baik lah, iaitu tuan-tuan dan puan boleh ambil data pada hari yang lain, contoh data dari Jumaat ni untuk buat screen comparison. Sebab bila keluar sahaja counter-counter dekat kita punya screen ni, kita tak adalah nak kata patut buy, kita tak ada nak kata patut sell. Kita nak sampaikan kat sini, inilah counter-counter yang kita ajarkan di kelas operator kita, dan dia menepatilah kriteria-kriteria. Kalau ada tak menepati tu, kita ada dapat feedback, mungkin ada sikit lah, ada sikit kelonggaran dalam kita screener tu, kita still accept kriteria dia sebab kita nampak ada pattern yang boleh acceptable. So sebab tu itu antara kelemahan yang ada. Tapi bila terlalu strict pula, mungkin pada hari tu tak ada counter langsung. Okay. Tapi bila ada macam 20 lebih ni, okey lah berbanding daripada total counter yang ada dekat dekat bursa Malaysia tu ada 2,000 lebih. 2,000 lebih kita nak compress kan menjadi 20. So 22 lah. Kalau macam screener MSR ni tinggal 20 saja. Okay, 20 saja. Macam BTST ni tinggal berapa? Tuan-tuan puan ingat tak tadi? BTST ni tinggal 29, Milo ni tinggal 50. So benda ni akan scale down your choices lah. Scale down your choices. Alright, so soalan yang seterusnya berkaitan mengenai dalam app ni ada, dalam baru buka MySumApp, dalam app ni ada FA tak? Okay, ada juga. Kita ada screener fundamental. Okay, boleh tengok dekat bahagian MySumApp tu. Yang nombor dua ada fundamental. So dekat situ ada cakap lah screen fundamental. Tapi kalau nak cakap mengenai pendidikan mengenai fundamental, boleh tengok video-video kita lah. Video-video kita dekat bahagian kursa. So seperti mana yang pernah saya sampaikan sebelum ni, dekat MySumApp tu boleh jadi one stop center lah untuk semua orang belajar, tengok screener, so buat sikit analisa, dan insyaAllah dekat bahagian stock details nanti kita akan tambah baik dengan letakkan trading view punya chart lah yang boleh buat indikator tu semua dalam masa terdekat ni. Okay, so saya dah tunjuk-tunjuk nombor ni semua kan, nombor-nombor ni semua, Milo, BTST, MSR kan. So apa pandangan tuan-tuan dan puan mengenai screener MySumApp ni? Adakah dia akan membantu tuan-tuan dan puan untuk apa tu, kecilkan counter-counter yang perlu dilihat dalam tempoh satu hari tu? Alright. Kalau betul-betul membantu, tolong komen di bawah lah membantu, sebab kita memang harapkan benda ni akan beri manfaat lah kepada kita punya subscriber, MBT, dan benda yang boleh tambah baik pun boleh beritahu kepada kita, kita akan tambah baik. Seperti yang saya maklum lah, yang mana teknik yang saya beritahu ni, tadi saya cakap benda ni benda yang manual, tapi sebabkan CD ni ialah CD dah tengok performance screener, saya buat benda yang manual yang mana tuan-tuan puan boleh buat sendiri lah. So untuk recap semula dia punya step. Yang pertama sekali, tuan-tuan puan perlu pergi ke M+ punya account dan download data harian pada selepas market tutup. Step yang kedua ialah copy paste screener yang ada dekat MySumApp. Tak kisahlah, yang free pun boleh, yang fundamental pun boleh, yang apa tu, yang premium pun lah. Yang premium tu lah yang kita nak highlightkan kat sini. Benda-benda premium ni lah kita nak highlightkan. Okay, dan seterusnya kita buat sikit formula. Dan lepas tu yang seterusnya kita compile lah, buat comparison lah. Macam tersebutkan tadi, berapa persen yang kita boleh capai lah melalui tiga counter ni. Okay. Tiga counter, tiga screener ni. Okay, BTST, Milo dan MSR. Alright. So, ada apa-apa soalan yang ni yang tuan-tuan puan nak tahu? Kalau benda-benda yang membantu, tolong komen membantu. Sebab saya dah berulang sebut, tapi saya suka ulang sekali lagi lah. Benda ni complicated. Saya highlight sini, benda ni complicated sebab formula lah, nak copy tu lah, nak download tu lah kan, nak kena copy paste screener lagi lah, tak nak Excel lagi lah, panjang cerita dia. Betul, benda tu panjang. For the purpose of today punya live, kita nak tengok performance screener sahaja. Tapi in the future, MySumApp tu akan diimprovekan dengan mana yang tuan-tuan puan nampak ni. Column change close ni, okay, column change close percentage ni, change height ni, change height dalam bentuk harga ni, kita akan letak lah dekat kita punya MySum screener kita, supaya mereka yang subscribe premium nampak lah. So inilah gambaran awal lah, gambaran awal untuk mereka yang subscribe pada MET. Okay, so kalau tuan-tuan puan excited lah untuk feature ni letak dekat MySumApp, tolong komen di bawah excited lah. Okay. So ada, okay, saya akan go through lah beberapa soalan supaya saya boleh jawab lah. Okay.
Cat yang dipaparkan setakat ni Disember 2020 sahaja. Mungkin boleh cakap cat apa yang dimasukkan setakat Disember 2020 sahaja. Cat apa tu? Okay, so alhamdulillah ada yang sangat komen nak bantu. Okay. Saya rasa ni nak sebut mudah ni kot. Ni typo ke. Okay. Alright, so cara saya dah recapkan dia punya step. So saya nak buat sikit ni lah. Nak buat sikit apa tu nak tengok total sajalah total percentage untuk setiap screener yang ada kat sini letaklah. Ini formula ni tak perlu betul-betul orang tahu. Ini sudah nak tunjukkan sum lah, sum percentage. Okay, untuk change close total ni lah negatif lah sebab dia untuk BTS ni lah sebab dia dipengaruhi oleh counter ETA ni lah. Tapi kalau mereka yang follow BTS ni mereka idea by the cell tomorrow pada 11 pagi kita tengok pada high kita boleh capai total untuk semua counter ni sampai 81.34%. Boleh nampak tak? Boleh nampak tak? Mungkin terlalu kecil, saya besarkan. Inilah total 81. Saya totalkan saja change percentage je untuk BTST untuk BTST. Ini kalau mereka yang tunggu sampai close lah. Untuk Milo pula, okey. Formula yang sama. Sumkan saja. Dari atas sampai bawah. Okay. Ini ialah untuk kolom change close. Kalau kita tengok height, okey, formula yang sama. Sumkan saja. So nampak tak? 69%. Nampak 69% banding dengan negatif 31%. Okay, itu untuk Milo, untuk MSR pula. Kita tengok change height 49%. So negatif sum. Negatif sum pula, formula sum. Ini secara general lah, dah nampak pandangan lebih jauh lah, pandangan secara orang kata mata helang lah, mata helang. Berapa persentif kita boleh dapat kalau kita tengok pada screener main sound ni. Tiga screener, BTST, Milo dan MSR. So sampai MSR 49%, change close negatif 14%. So apa maksud sound ni semua kan? So adakah bermaksud BTST ni lagi power, lagi power daripada Milo, lagi power daripada MSR? Sebenarnya boleh dikatakan begitulah sebenarnya. Bila kita buat sum ni, boleh dikatakan BTST ni sebenarnya lebih power lah. Lebih power pada 27,009 punya result. Performance ni lebih baik berbanding dengan Milo dan juga MSR. Okay, berbanding dengan Milo dan juga MSR. Tu kalau kita jual pada hari keesokan harinya, 27,009. Okay, so panjang dah saya cerita ni. Formula pun terlalu banyak. Yang pasal formula yang VLOOKUP tu memang saya akan share sebab apa yang saya ajar ni benda yang manual. Kalau tuan-tuan nak buat sendiri pun dengan formula ni boleh membantu lah. Follow saja apa yang saya ajar tadi. Tuan-tuan boleh dapat dah performance screener tu. Dah boleh nampak sendirilah apa dia. Okay, so itu sahaja daripada saya. Saya Amirul Ashraf. Kalau kita nak tahu benda yang lebih teknikal, tuan-tuan boleh roger saya lah. Benda yang lebih teknikal, saya lah orang yang akan detailkan mengenai screener, mengenai fine script dan sebagainya. Okay, so itu sahaja daripada saya. Saya komen-komen nanti insyaAllah admin akan tolong jawabkan. Kalau tak ada apa-apa lagi, saya akhiri dengan Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh dan terima kasih.